pengendali laborai terbesar Malaysia Plus, Malaysia Berhad Plus merekodkan penjimatan sehingga 25% dalam penggunaan tenaga menerusi program pembudayaan inovasi. Ketua Pegawai Operasi Plus, Zakaria Ahmad Zabidi memaklumkan Plus mengambil saranan kerajaan untuk merealisasikan misi Smart Highway of the Future yang bertanggungjawab terhadap kesedaran terhadap alam sekitar dan juga masyarakat. Tahun lalu, sebanyak 170 proses kerja telah didetailkan dengan penjimatan sebanyak 1,300 jam. Ia merekod penjimatan sebanyak 3 juta helaian penggunaan kertas dan Plus juga tetap komited membudayakan pembelajaran berterusan demi meningkatkan keupayaan tenaga kerjanya. Sejumlah 27,000 jam latihan secara maya dijalankan kepada hampir 2,300 kaki tangan. Langkah-langkah itu mampu meminimumkan impak perubahan iklim bagi melindungi keselamatan pelanggan leburaya pada masa akan datang.